أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقه أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع او كما قال An-Nabi Al Sallallahu Alaihi Wasallam Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizahullah Yang saya muliakan Ahli Jawatan Kuasa Para Asatif Wala Ustazat A'azakumullahu Jami'an Serta yang saya hormati Tuan-tuan dan puan-puan Muslimin dan Muslimat Rahimahumullahu Ta'ala Jami'an Alhamdulillah Puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi oleh Allah peluang dan kesempatan khususnya berada di rumahnya yang mulia ini yang mana rumah Allah ataupun masjid ini disifatkan oleh Rasulullah saw sebagai taman taman syurga. Hal ini dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Apabila kamu lalu di taman syurga Allah, farta'u. Wa qila ditanya Rasulullah, "Fa ma riyadil jannah?" Apakah yang dimaksud dengan taman syurga itu ya Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan, "Al masajid Allah Akbar." Rupanya masjid, masjid, rumah, rumah Allah ini merupakan taman, taman syurga Allah. Wa ma arrit'u ya Rasulullah. Dan kalau saya sudah sampai di masjid apa yang engkau suruh tadi ya Rasulullah dengan kalimat arrit'u. Maka Rasulullah mengatakan, "Aktsir, perbanyakkanlah membaca, mengamalkan tasbih, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah wallahu akbar dan termasuk juga di sini adalah halaqat alilmi ataupun zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian. Insyaallah pada malam hari ini kita akan teruskan wasiat yang berikutnya daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu berkenaan dengan asyiah berpuasa. Jadi berpuasa di sini khususnya berpuasa di bulan Ramadhan. Dalam satu hadis riwayat Imam Bukhari dan juga Imam Muslim wa Tirmidzi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Sumu li ru'yati wa li ru'yati fa in humma alaikum. Fakmilu gadaa Shaban tiga puluh. Cerca Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam hadis ini Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyuruh, Somo liro Berpuasalah engkau, wahai umatku, kata Rasulullah, liro Apabila engkau melihat mendapat hilal. Hi ya'udu hadat dhamir ila al-hilal. Iaitu anak bulan Ramadan. Itu maksudnya. Jadi kalau berpuasa, pastikan pada saat itu engkau melihat bulan baru yaitu anak bulan Ramadan betul-betul muncul. Wa aftiru li ru'yatih Begitu juga kata Rasulullah, berbukalah engkau daripada puasa tersebut. Maknanya berhari raya lah. Hari raya Eid al-Fitri. Apabila kamu melihat anak bulan yang baru. yaitu hilal bagi bulan syawal. Fa'in ghumma adaikum. Apabila kamu tidak melihat anak bulan tersebut yaitu anak bulan ataupun hilal bulan Ramadan tersebut karena pandanganmu tertutup oleh awan ataupun juga mendung maka akmilu sempurnakanlah iddat sya'ban thalathin sempurnakanlah bulan sya'ban tersebut sebanyak 30 hari jadi tuan-tuan dirahmati -tuan, Allah sekalian. Daripada wasiat ini, fokus utama pembahasan kita adalah berbicara tentang apakah fadilat-fadilat puasa dan apakah fadilat serta kelebihan bulan Ramadan. Maknanya ada dua perkara yang perlu kita faham. Yang pertama, kelebihan orang yang berpuasa. Kemudian yang kedua, kelebihan bulan Ramadan itu sendiri. Jadi masing-masing ada masing-masing ada kelebihan. Jadi tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah, kata al-Imam Al-Ghazali, puasa ini adalah zakatun nafs. Puasa merupakan peluang serta kesempatan bagi umat Islam di atas muka bumi ini untuk mensucikan an-nafs mensucikan nafsu mensucikan ruh mensucikan jiwa hati akal fikiran karena akal fikiran syahwat hawa ini muncul daripada hati awal sekali Ros, uh, Imam Al-Ghazali menyebut bahawa satu di antara keutamaan bulan puasa ini adalah gunakan peluang bulan Ramadan dan amalan puasa tersebut untuk mensucikan dirimu, mensucikan an-nafsu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya ingin sampaikan kepada kita semua, mungkin mungkin ada yang terlepas pandang. Atau mungkin juga mereka berpikir dah bebas daripada gangguan. Apa yang nak saya sampaikan di sini? Bahawa setiap, mungkin setiap tahun katakan, mesti ada pendakwa para ustaz menyampaikan hadis bahwasanya Rasulullah mengatakan idza kana idza kana awal lailah min ramadan sufidat asyayatin as wa naradatul jin apabila bermula malam pertama bulan Ramadan maka akan dibelenggu dan diikat syaitan serta jin yang maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis adalah hadis yang sahih. Apa yang nak saya sampaikan di sini adalah takutnya masyarakat ketika memahami hadis ini hanya bahawa perkara yang dapat merusak dan mewaswas manusia itu adalah syaitan ataupun iblis sahaja. Jadi ingin saya berbicara pada malam hari ini kepada kita semua nak menjelaskan bahawa musuh anak Adam ini bukan iblis ataupun syaitan sahaja. Yang menyesatkan anak Adam ini bukan iblis ataupun syaitan sahaja tuan-tuan. Tetapi seperti yang kita sebut sebelumnya, kata Ali Imam Al-Ghazali ada lagi musuh yang lain. Maksudnya perkara ini boleh menjadi musuh. Apa dia? An-nafsu al al-ammaratu bisu. Kemudian al-hawa wasyahwat. Kemudian ad-dunya. Jadi, perkara an-nafsu ni kalau kita remind, kalau kita kembali kepada kisah iblis, saya tanya kepada kita semua, agak-agak iblis dihalau oleh Allah daripada syurga, dan dihalau daripada rahmat Allah adakah iblis lain yang membisikkan iblis tu ini soalannya dapat jawapan ini sedar dan tahulah kita bahawa iblis sendiri pun binasa disebabkan nafsu subhanallah iblis sombong tidak sujud kepada Adam Bukan karena ada iblis lain yang mempengaruhinya. Tetapi nafsu yang ada pada diri iblis itu. Bayangkan betapa bahayanya nafsu. Ruh yang al-ammaratu bisu. Makhluk yang paling jahat dan dihalau oleh Allah daripada rahmat dan syurga sendiri pun. Binasa disebabkan nafsunya. Ini yang Allah sebut dalam surah Al-Araf ayat kedua dia bermula daripada ayat yang dua belas seterusnya. Kalama mana agak anda tasjud ith amartuka wahai iblis kenapa engkau tak nak sujud kepada Adam ketika aku perintahkan kepadamu sujud seperti yang kita jelaskan maknanya menghormati at-tahiyyat wal-ikram bukan menyembah Allah menyuruh iblis sujud kepada Adam bukan menyembah karena menyembah hanya kepada Allah sahaja tapi menghormati. Bolehkah menyembah makhluk? Maka kita perlu perhatikan syariat yang Allah taklif kepada anak Adam, kepada makhluk manusia dan juga jin ini, dia ada syariat yang berbeza, tidak sama. Sebab tu pada saat masa Nabi Adam masih lagi dibenarkan sujud. Buktinya, iblis diperintahkan oleh Allah sujud untuk menghormati Adam. Tapi pada masa syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak dibenarkan dah sujud kepada makhluk ini syariat tu. Sebab tu penting sekali kita memahami Al Quran, terutamanya melalui tafsir tafsir Al Quranul Karim. Karena terkadang zahir nas ataupun ayat itu tidaklah maksudnya secara zahir tu ada makna dan mafhum yang tersirat daripada zahir ayat tersebut. Kalau kita sebagai orang awam contohnya memahami hadis ataupun ayat ini tentunya kita bertanya bolehkah makhluk sujud kepada makhluk yang lain bukankah sujud ini hanya dipersembahkan kepada Allah boleh lihat bila pada syariat siapa sebab tu syariat nabi ini berbeza-beza syariat nabi Nuh syariat nabi Ibrahim syariat nabi Saleh syariat Nabi Musa tidak sama seperti syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kitab-kitabnya pun berbeza. Bezanya kitab as-samawiyat yang Allah turun tu maka ini membuktikan menyatakan kepada kita beda juga syariatnya. Tetapi usul al-aqidah, arkan al-iman, rukun-rukun imannya tak ada yang berbeza semua Nabi sama rukun imannya. Untuk disampaikan kepada kepada kaumnya masing-masing. Jadi dalam ayat ni tadi Allah mengatakan, Wahai Iblis, apa yang menyebabkan engkau tak nak sujud kepada Adam? Bahawa Iblis mengatakan, Kala ana khairun minhu, khalaqtani min nar, wa khalaqtahu min Saya tak nak sujud kepada Adam, ya Allah. Karena apa? Nafsu dia. membisikkan dan mewaswaskan menyesatkan iblis dengan menganggap dirinya lebih baik daripada Adam. Ini yang disebut oleh iblis. Saya lebih baik daripada Adam ya Allah. Sebab apa dia merasa lebih baik? Karena saya engkau ciptakan daripada api sementara Adam daripada tanah. Dua unsur yang sangat jauh berbeza, api dan tanah. Jelas api lebih baik ya Allah. Jadi dalam bab akidah juga ingin saya sampaikan di sini, perbualan antara iblis dengan Allah Subhanahu wa taala di sini, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati -puan, Allah, perlu kita fahami tidak seperti perbualan makhluk. Jangan pula andaikan pada saat itu Allah bercakap dengan iblis seperti kita bercakap dengan manusia. Masya Allah ini musibah kepada akidah kita bahaya. Sebab sifat Allah, Laisa kamithlihi syai'un. Tidak menyerupai apapun dan siapapun Begitu juga makhluk tak akan menyerupai Allah SWT Termasuk perbualan ini Bagaimana ini tidak boleh ditanya As-su'al an kayfiyatihi Bagaimana cara Allah berbual No question Tidak boleh ditanya perkara tersebut Sebab ilmunya Allah sahaja yang maha mengetahui apa yang pasti Allah sebut di dalam Al-Quran untuk menjadi pengajaran kepada kita semua. Iblis sendiri sesat dan binasa karena nafsunya. Tuan-tuan, ya rahmati Allah. Sebab nafsunya menjadikan dia sombong. Menjadikan dia dengki kepada kepada Adam alaihi salam. Dan kata ulama, makhluk yang ada di langit yang mula-mula maksiat kepada Allah yaitu iblis. Mula-mula hasad dan dengki adalah iblis. Adapun makhluk di dunia ini yang mula-mula sekali hasad dan dengki siapa? Dua orang anak Nabi Adam, Qabil dan Habil. Jadi tuan-tuan rahmati Allah. Kata Imam Al Ghazali, puasa merupakan peluang kesempatan emas untuk anak-anak Adam ini mensucikan dan membersihkan nafsu. Pentingkah kita membersihkan nafsu? Itu yang saya sampaikan kepada kita semua. Apa yang menyebabkan iblis dihalau daripada syurga dan rahmat Allah? Nafsu. Allah mengatakan dalam surah Qaf, "Laqad khalaqnal insana" wa nahnu wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu Ayat ini menegaskan bahawa Allah maha mengetahui apa yang diwaswaskan, yang dihasut oleh nafsu makhluk itu. Mana setiap manusia dan juga jin dibekalkan nafsu oleh Allah subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Dan rasanya pernah dulu pada kuliah sebelumnya, kita membicarakan tentang jenis-jenis nafsu yang Allah sebut dalam Al-Quran. Kalau masih ingat lagi, ada tiga jenis nafsu dalam Al-Quran. Yang pertama, An-Nafsu Al-Lawwama. Yang kedua, An-Nafsu Al-Ammaratu Bissu. Dan yang ketiga, An-Nafsu Al-Mut'ma'inna. Sebab tu ketika di bulan Ramadan, kenapa masih lagi ramai? yang tidak dapat menjaga dirinya daripada perkara-perkara yang maksiat, perkara-perkara yang tercela, perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Contohnya ada lagi umat Islam yang mukallaf tidak berpuasa. Ada lagi umat Islam yang mukallaf puasa tapi tidak seperti yang diharapkan oleh syara. Ini salah satu penyebabnya bukan hanya iblis ataupun syaitan tuan-tuan. Daripada hadis yang kita sebutkan tadi, Ulama hadis berbeza pendapat tentang diikat dan dibelenggu syaitan nih. Satu di antara pendapat ulama hadis diikat di sini secara hakiki, betul-betul diikat. Ada di antara mereka yang memahami maksud diikatnya syaitan pada bulan Ramadan secara tersirat. Maknanya pada bulan Ramadan ini sangat sedikit kita melihat keburukan dan kemaksiatan. berbeza di bulan-bulan yang lainnya. Ini adalah makna yang tersirat. Baik, apabila kita mengambil pendapat yang mengatakan makna hakikatnya tadi, iblis memang benar-benar syaitan memang dibelenggu oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi adakah kita sudah merasa aman? Selamat dah. Tak perlu risau untuk untuk tidak melakukan perbuatan baik, untuk menjauhkan perbuatan maksiat. Sebab tu ramai juga Umat Islam, khususnya mereka berpuasa, berpuasa tapi derhaka kepada ibu dan ayah, berpuasa tapi bakhil, berpuasa tapi kedekut, tak nak memberi makan. Orang-orang yang berpuasa memberi makan ada berpuasa di sini. Tuan-tuan dirahmati -tuan, Allah, bukan syaratnya miskin atau fakir, tapi syaratnya apa? Orang tuh berpuasa, mencukupi syarat-syarat sah -syarat puasa. Tak kira dia kaya ataupun miskin Janji dia puasa tak? Puasa Apa yang saya nak sampaikan di sini juga tuan-tuan Kalau kita bicara Pahala puasa Yang Allah wajibkan puasa tadi itu Hanyalah sebulan Betul Sama ada sebulan ini 30 hari Atau 29 hari Maknanya kita membayangkan bahawa kita dapat pahala puasa ini Hanya 29 ataupun 30 hari sahaja Ternyata tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah. Yang 30 hari atau 29 hari ini Anda boleh lipat gandakan puasanya. Maknanya Anda seperti orang berpuasa 60 hari, berpuasa 90 hari, bahkan boleh berpuasa 1000 hari. Allah Bagaimana tuan-tuan? Bagi makan orang yang berpuasa bagi buka puasa orang yang berpuasa. Sebab itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man fattara saiman kana lahu ajruhu min ghairi an yanqus min ajri saim syai'an. Siapa yang memberi buka puasa kepada orang yang berpuasa Maka bagi orang yang memberi buka puasa itu, sebiji pahala seperti orang yang puasa itu. Anda bagi berapa orang? Sepuluh orang. Sepuluh kali ganda dapat anda puasa hari itu. Allahu Akbar. Anda puasa dapat satu hari. Anda bagi makan sepuluh orang. Dapat sebelas hari dengan puasa anda. Kenapa tak tahu selama hari ini? Salah kita. Kena kurang belajar. Mohon maaf. Lipat gandakan. Jadi, lipat gandakan di sini bukan hanya setiap amalan itu dilipat gandakan oleh Allah pada bulan Ramadhan, tetapi amalan yang di bulan Ramadhan itu boleh kita lipat gandakan bukan hanya sebulan sahaja. Anda berikan satu orang sahaja, tadi seperti yang saya sebutkan, ini sudah sama seperti Anda berpuasa dua orang. Anda berikan sepuluh orang, sama seperti Anda berpuasa sepuluh orang. sabijik tanpa ada kurang apapun tuan-tuan pahala puasa tu tapi karena nafsu syahwat yang menghalangi kita untuk menderma untuk memberi sedikit sebahagian rezeki yang Allah beri kepada kita takut nak bagi sebab apa sebab diwaswas sebab dibisikkan Perasaan apa? Miskin. Kurang nanti hartamu. MasyaAllah. Jadi puasa merupakan zakat nafs kata Al-Imam Al-Ghazali. Dan di bulan Ramadan bukan hanya syaitan sahaja musuh manusia. Tetapi al-nafsu, al-ammaratul bisu' ini juga merupakan musuh. Bahkan maratib al-jihad di dalam syariat. Jihad ini ada empat peringkatnya tuan-tuan. Sebelum jihad kepada orang kafir, jihad orang kafir yang memerangi umat Islam, ini peringkatnya nomor tiga. Yang nomor satu yang wajib dijihadkan dulu, diperangi terlebih dahulu apa? Jihadun nafs. Bagaimana cara jihad an nafs? Kata Rasulullah, Al-Mujahid menjahada nafsahu fi ta'atillah jadikan nafsu kita ini taat kepada Allah. Yang kedua, jihad syaitan. Tidak disebutkan jihad syaitan dulu baru nafsu, tapi nafsu dulu karena nafsu ini merupakan perkara yang dapat mempengaruhi manusia termasuk juga iblis dan syaitan tu. Sebab mereka daripada bangsa jin, mereka ditaklif oleh Allah Subhanahu wa taala dan dibekalkan syahwat nafsu ada ruh mereka yang kedua jihad syaitan baru yang ketiga jihad al-kuffar memerangi dan melawan orang-orang kafir yang memerangi umat Islam yang keempat jihad al-munafiqin memerangi dan melawan orang-orang yang munafik munafik secara akidah jadi kembali kepada nasihat al-Imam Al-Ghazali bahawa puasa ini merupakan zakatun nafs. Peluang, senjata, anugerah yang Allah berikan kepada manusia. Khususnya yang mukallaf untuk dapat membersihkan nafsunya. Kita dituntut untuk berusaha membersihkan nafsu kita. Nafsu bukan syahwat ya tuan-tuan. Nafsu lain, syahwat lain. Kalau bahasa kita Melayu nafsu kita bernafsu nak makan ni nak makan ni itu namanya syahwat. Nafsu itu adalah ruh, soul, jiwa. Bahawa syahwat ini, hawa keinginan kita, kecenderungan kita kepada sesuatu tu, ianya muncul daripada nafsu tu. Tak ada nafsu tak ada syahwat. Jadi kita dituntut untuk membersihkan nafsu kita, ruh kita, jiwa kita. Tetapi jangan pernah sekali-kali merasa diri dan hati serta nafsu kita sudah suci. Ini bahaya. Allah menyebut dalam surah An-Najm, "Fala tuzakku anfusakum." Huwa a'lamu bimanittaqa. Jangan sekali-kali kamu mensucikan, merasa suci dirimu. Walau sehebat apapun ibadah yang kita sudah kerjakan, walau sedekat apapun kita kepada Allah, jangan pernah merasa dah suci saya, dah bersih saya. Ini akan menimbulkan satu di antara perkara yang keji yaitu ujub. Dan orang yang bertakwa kata Abdullah ibnu Umar adalah Allah yara nafsahu khairun min ahadid. yang tidak pernah melihat diri dia lebih baik daripada orang lain. Ini orang yang bertakwa. Kalau kita hidup di dunia ini merasa diri kita lebih baik daripada orang lain, minta pertolongan kepada Allah, perbaiki diri kita. Belum lagi sampai kepada level takwa. Kemudian puasa kata Imam Ghazali merupakan riadat al-jisim. Latihan bagi tubuh badan manusia. Serta da'in lilbir. Sebagai sokong penyokong untuk kita dapat melakukan kebajikan dan kebaikan. Dan puasa ini juga kata Imam Ghazali adalah wiqayah. Wiqayah maknanya adalah pelindung. Asyamu junnah. Puasa ini sebagai pelindung. Pelindung apa tuan-tuan? Pelindung manusia daripada terkena api neraka Allah. Kalau nak dijauhkan oleh Allah daripada api neraka, perbanyakkanlah puasa. Bukan hanya di bulan Ramadan. Sebab Rasulullah mengatakan, Man sama yauman fi sabilillah. Siapa yang berpuasa sehari di jalan Allah, Ba'adallahu wajahahu anil nar sabaina kharifah. Allah akan jauhkan mukanya dirinya daripada api neraka sejauh 70 tahun perjalanan. Ini kalau sehari puasa dilakukan. Bayangkan kalau kita lakukan puasa ini bertahun-tahun dan puasa yang kita lakukan itu syaratnya adalah fi Di jalan di jalan Allah ataupun ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kata Imam Ghazali, fi jawal ijismi safaul qalbi. Dengan lapar baru nafsu hati manusia ini akan akan menjadi bersih. Wa infaz al basira dan dengan lapar serta dahaga ini juga barulah manusia ini akan lebih banyak menyedari menggunakan akal dan menghisap dirinya. Jadi puasa ini terlalu banyak kelebihannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa saja kelebihannya? Yang pertama, bahwa puasa ini adalah jalan untuk orang-orang yang beriman mendapat keridaan daripada Allah dan juga syurganya. Nak dapat keridaan Allah, nak dapat syurga Allah, maka salah satu jalannya adalah dengan dengan berpuasa. Hal ini disampaikan oleh Abu Umama. Radiyallahu anhu ia mengatakan ansha'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaishan fa ataitu fa qultu ya Rasulullah ud'u Allah li bil suatu ketika ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kepada seluruh tentara untuk berbaris melakukan jihad berperang di jalan Allah Maka pada saat itu saya pernah meminta kepada Rasulullah untuk mendoakan saya kepada Allah agar saya mati syahid. Apa kata Abu Umama? Ya Rasulullah, tolong doakan saya kepada Allah agar supaya saya mati syahid. Daripada permintaan sahabat ini juga mengajarkan kepada kita. Tidak semestinya yang zahir itu baik, akhirnya dapat baik juga. Belum tentu. Maknanya kita berperang melawan musuh-musuh Allah. Secara zahirnya, ya kalau kita meninggal dunia ketika itu, secara zahir, mata kasar, syahid. Tapi adakah konfirm? Belum tentu. Ini kenapa satu di antara sebab Abu Umamah meminta Nabi berdoakannya. Sebab apa? Yang pertama, dia nak kalau boleh mati pada saat memerangi orang-orang kafir. Yang kedua, dia nak supaya matinya itu betul-betul syahid. Bukanlah mati syahid daripada luaran, ternyata tidak di hadapan Allah. Karena orang yang berperang bersama dengan Rasulullah SAW, ada juga di antara mereka yang niatnya ghanimah untuk mendapatkan harta rampasan. Itu yang ditanya kepada Rasulullah, rajulun seseorang yang mati karena membela suku dan kaumnya, seseorang yang mati karena nak mendapatkan harta rampasan, seseorang yang mati berperang di jalan Allah tapi tujuannya untuk disebut sebagai pemberani dan pahlawan, semua ini tak ada yang diterima oleh Allah. Yang diterima oleh Allah mati siapa mati yang dia lakukan perang itu kerana Allah li'i'la'i kalimatillahi Allah azza wa jalla. Jadi Abu Umamah meminta kepada Nabi tiga kali. Minta Nabi doakan supaya dia mati syahid. Dan Nabi mengatakan di dalam doanya Allahumma sallimhum makanim. Ya Allah selamatkanlah Sahabat-sahabatku ini ya Allah dan berikanlah mereka peluang untuk mendapatkan harta rampasan gan ganimhid. Maka kata Abu Umama, memang benar Allah makbulkan selamat kami daripada peperangan itu dan dapat harta rampasan. Sebanyak tiga kali saya ikut berperang ketika itu tiga kali juga saya meminta kepada Nabi untuk mendoakan saya supaya saya mati syahid. Tapi apa yang saya dengar, Nabi tak doa kepada Allah supaya saya mati syahid. Nabi sebut, Ya Allah selamatkan mereka termasuk saya. Dan berikan mereka harta rampasan, Ya Allah. Maka, Abu Umamah pun berkata kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Ya Rasulullah, Inni ataituka tatra thalath marrat as'aluka anta da'awani bisyahadah. Wahai Rasulullah, saya memohon. Saya meminta kepadamu ya Rasulullah agar supaya dapat mendoakan saya kepada Allah agar saya mati syahid. Tapi tiga kali saya meminta kepadamu ya Rasulullah, apa yang saya dengar tidak ada perkataan mati syahid ya Rasulullah. Bukan maknanya dia tidak bersyukur dan tidak berterima kasih. Maka kata Rasulullah SAW ketika ditanya oleh Abu Umamah tadi. Fasallimna wa ghanimna ya Rasulullah. Apa yang kamu doakan tu betul ya Rasulullah. Allah makbulkan selamat kami daripada peperangan tersebut dan kami dapat harta rampasan. Boleh tak ya Rasulullah? Engkau berikan saya pesanan, wasiat, nasihat yang kalau engkau perintahkan saya melakukannya, saya dapat masuk syurga Allah. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaika bisiyam fa innahu la mithlalah." Hendaklah engkau berpuasa kata Rasulullah, Karena kebaikan dan pahala puasa ini tidak ada yang dapat menyamainya. Masya-Allah, hebatnya pahala dan kebaikan puasa ini di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, puasa sama ada di bulan Ramadan khususnya dan di bulan-bulan yang lain kelebihannya adalah untuk penghapus dosa dan kesalahan. Sebab tu tuan-tuan dirahmati Allah. Baki beberapa hari lagi yang kita ada di bulan Syaban ini. Kita bukan hanya berazam daripada sekarang tapi mulakan bertaubat istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala termasuk juga di bulan Ramadan. Bertaubat Maka kita bertanya, apa dosa saya? Sehingga saya perlu bertobat mungkin. Ada soalan seperti itu. Saya orang yang salat lima waktu di masjid. Saya orang yang taat kepada Allah. Saya tak buat pun maksiat secara zahir. Betulkah anda tidak melakukan maksiat? Kalau anda mengatakan saya tak pernah melakukan maksiat, bermakna salahlah ucapan Nabi. Kullu bani Adam khatta. Setiap anak Adam ini pasti melakukan kesalahan. Kalimat kata tuan-tuan dalam bahasa Arab tidak sama seperti muhti. Kata adalah kesalahan yang dilakukan oleh manusia dengan kasdin wa amdin dengan sengaja. Apabila muhti, muhti adalah satu kesilapan dan kesalahan yang dilakukan secara tidak sengaja. Contohnya firman Allah yang mengatakan Rabbana la tu'akhidna inna sina au akhtakna. Akhtakna kami tersilap tanpa sengaja ya Allah. Tapi Nabi kata setiap anak Adam ni pasti melakukan perbuatan salah dan dosa dengan sengaja. Saya ulang sekali lagi tuan-tuan maksiat di dalam syara' bukan hanya zahir maksiat sahaja tetapi batin yang sifat maksiat itu batin ini tak nampak kalau saya tanya kepada kita semua tentang firman Allah surah al-a'raf yang dengan sebabnya tadi iblis diusir agak-agak iblis tadi maksiat karena maksiat apa tuan-tuan dia minum arak atau dia tak nak sujud kepada Allah kah? Atau kerana dia sombong tuan-tuan. Yang membinasakan iblis tu adalah maksiat batin. Jangan terpedaya sebab itu tadi kita katakan falatu zakku anfusakum. Jangan pernah sekali-kali kita mensucikan diri kita. Kita disuruh untuk mencari tahu, untuk berusaha Mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasulullah Bagi mensucikan dan membersihkan diri kita, jiwa kita, hati kita Tapi tidaklah maksudnya kita sudah merasa suci pada saat itu Tidak mungkin Jadi Allah larang Jadi tuan-tuan dirahmati -tuan, Allah Puasa merupakan peluang untuk dapat menghapuskan dosa-dosa dan kesalahan Karena memang sifat manusia ini khususnya anak Adam pasti melakukan dosa dan kesalahan secara sengaja. Bukan tak sengaja tuan-tuan. Contohnya kalau hari ini saya katakan 24 jam, hampir 24 jam ini. Betul tak semua waktu itu kita gunakan untuk berzikir kepada Allah? Untuk ingat kepada hari akhirat. Untuk ingat kepada mati. Tawakal kepada Allah. Bersyukur kepada Allah. Berapa banyak ada tuan-tuan. Lidah, kaki, tangan, mata kita membuktikan syukur kita kepada Allah. Atau lebih banyak untuk perkara lara nikmat yang kita gunakan daripada perkara yang sifatnya mendekatkan diri kepada Allah. Salah satu rukun syukur tuan-tuan wajib Nikmat yang Allah beri itu digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tidak boleh menggunakan nikmat tu bagi melakukan perbuatan maksiat. Nikmat banyak, salah satunya nikmat waktu lapang hari ini tadi. Saya mau tanya kepada kita semua, ini maksudnya pertanyaan ini nak menyedarkan kita betapa lemahnya kita sebagai manusia. Adakah hari ini katakan hampir 24 jam pada hari Sabtu ini semua waktu lapang tadi Anda gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah, Tuan-tuan, ini soalannya. Karena kalau tidak digunakan nikmat ini bagi mendekatkan diri kepada Allah, maka kita belum tergolong orang yang benar-benar bersyukur kepada Allah. Tak mampu. 24 jam tu saya gunakan waktu kosong dari untuk mendekatkan diri kepada Allah maksudnya dengan melakukan ibadah. Maka itu pentingnya bertaubat. Bertaubat ni kita sedar, menyesali, menyedari yang kita ni lemah, minta supaya Allah tutupi kelemahan kita dan ampuni kesalahan-kesalahan kita. Berapa banyak sudah kita mengingat mati hari ini, sementara nabi menyuruh Aksiru min zikri hadzimil ladzat. Banyakkan mengingat mati. Kita ingat mati kalau ada dengar orang meninggal sahaja. Tak ada mendengar orang yang meninggal hari ini lupa. Adakah kita dikatakan orang yang menjalankan sunnah Rasulullah, perintah Rasulullah? Dah, ini juga merupakan kesalahan lalai tuan-tuan. Ingat tuan-tuan Allah, lalai merupakan satu di antara dosa besar. Lalai merupakan satu di antara dosa yang banyak menyebabkan manusia dan jin dihumban oleh Allah ke dalam neraka jahanam. داللنا الله mengatakan لا لقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم آعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعم بل هم أضل أولئك هم الغافلون كلمة الغافلون غفلة لا لا Hari ini kita lalai mengingat Allah, mengingat mati karena dunia kita, karena anak kita, karena pekerjaan kita, karena makan kita, karena, karena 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 makhluk dan dunia. Ini ditanya oleh Allah. Sebab kita tahu bahawa seluruh nikmat yang Allah beri pasti akan dihisap oleh Allah. Nabi mengatakan la tazulu qadama ibni Adam hatta yus'al an arba. At. Tak bergerak kedua kaki anak Adam ni pada hari kiamat. Sehingga lepas dulu empat soalan. Ditanya An Umrihi tentang umurnya. Waktu lapangmu bagaimana dan untuk apa kamu gunakan. An Syababi waktu mudanya sehatnya. Wa An Malihi min aina wajatta wa fima, wa fima anfakta. Wa An Ilmihi mada amilabih. Ditanya tentang umur, ditanya tentang waktu sehat dan muda, ditanya tentang harta benda, dari mana dapat dan kemana dibelanjakan, ditanya tentang ilmu yang kita tuntut nih, sejauh mana kita amalkan. Sudahkah kita bersedia? Kalau contohnya pada saat ini dihisap semua itu, Allah. Akbar. Ya, makanan yang kita tidak makan saja pada hari ini, yang sifatnya kita tidak memerlukan, tapi saja beli, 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 tabzir. Mampu tak kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala? Itu baru dalam bab yang mubah, tuan-tuan. Yang akhirnya boleh menjadi haram kalau perkara itu sifatnya tabzir. Baik, jadi yang kedua kelebihan puasa ini adalah untuk menghapuskan dosa-dosa kita sebagai anak Adam ni. Rasulullah mengatakan fitnatur rajuli fi ahli wa mali wa nafsihi wa walidi wa jari. Ujian seseorang ini khususnya kalimat ar-rajul seseorang di sini kata Rasulullah terletak pada keluarganya, hartanya, jirinya sendiri serta anaknya dan jirannya. Ada berapa ujiannya tuan, -tuan? Lima ujian seseorang ini. Di antara ujian-ujian yang perlu dia hadapi. Yang pertama keluarganya. Ibu, ayah, anak, adik, beradik semua. Yang kedua. Hartanya ujian. Jadi, senang susah ini ujian, tuan-tuan sehat, sakit ini ujian, tuan-tuan hidup, mati ini juga merupakan ujian. Hartanya ujian, kata Rasulullah, dirinya juga merupakan ujian, anaknya juga ujian, jirannya juga merupakan ujian. Jadi, banyak kesalahan dan dosa dilakukan oleh anak Adam, nih, kata Rasulullah, penyebabnya lima nih tadi. kebanyakannya. Jadi bagaimana cara nak menghapus kesalahan dosa disebabkan lima perkara ini? Nabi sebut banyakkan puasa, perbanyakkan salat, perbanyakkan sedekah serta amar ma'ruf nahi mungkar. Wallahu alam bisawab. Insyaallah tuan-tuan dirahmati Allah, panjang umur dan ada kesempatan kita akan berjumpa lagi pada kelas ataupun majlis yang berikutnya. والله اعلم بالصواب، كتابة كفرة المجلس، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا زدنا علوما وتنفعنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان وباركنا فيما يتبقى من شعبان يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته